2-3 hari ni viral tau. Viral pasal ada seorang profesor tu dibagi statement tentang wanita ni kena jadi pro sikit. Bagi pendapat aku yang dah berkahwin, wanita sekarang dengan wanita dulu di lain. Wanita sekarang ni kebanyakannya semua educated. Kalau kau tengok dekat you, yang belajar pun ramai gila wanita, ramai perempuan. Yang berjaya pun sama. Wanita pun banyak yang ada carrier-carrier yang hebat. Kita kahwin dengan orang perempuan yang ada knowledge ni, lelaki tu dia kena ada sikap toleransi tau. Lelaki tak boleh lah, bagi aku tak boleh ambil kesempatan dekat perempuan yang pandai, yang banyak knowledge. Kadang-kadang ramai tau, ramai perempuan punya knowledge banyak lagi daripada lelaki. Lelaki pula yang blur-blur. Selang kita ni memang dah bahagia, tak ada masalah. Isteri tu tahu batas isteri, dan lelaki pun sama. Suami dia tahu batas dia macam mana. Dia tak boleh ha, nak take for granted yang apa dia nak buat dekat dia punya isteri. Sebab isteri dia semua tahu semua benda, so dia tak boleh nak take for granted juga.